Mohon laluan. Sikit saja. Okay, you, yeah. uh, sebenarnya saya bangkitkan isu berkaitan dengan migrasi ini kerana bila kita melihat kepada teori uh, berkaitan dengan pembandaran uh, dan juga perkembangan yang berlaku di pekat antarabangsa memang berlakulah migrasi daripada luar bandar kepada luar bandar uh, dan ia berlaku juga teruk berlaku di negara-negara maju. Uh, apa yang saya ingin bangkitkan adalah uh, apabila kita membaca tentang teori-teori ini maka kita jumpa bahawasanya Uh, apabila berlaku contohnya lah uh, pandemik seperti sekarang uh, sesuatu perbandaran di peringkat luar bandar itu dia sudah dilengkapi dengan kemudahan uh, apa ni uh, pusat pencarian rezeki dengan keperluan asasi dan sebagainya uh, maknanya uh, cara kita membangunkan bandar itu dengan mengambil kira dia seolah-olah dia macam kembali kepada konsep kota zaman dulu uh, di mana Penempatan diletakkan dalam sesuatu tempat dan di, dilengkapi dengan kemudahan dan sebagainya. Dan bila berlaku apa-apa kota ditutup, tetapi keperluan asasi mencukupi. Ha, jadi saya melihat teori itu sedang berkembang juga di negara maju. Jadi soalan saya, adakah uh, proses pebandaran yang diceritakan tadi mengambil kira juga uh, kita kata uh, kemungkinan pada masa akan datang berlaku uh, kita kata penyakit luar jangka seperti pandemik dan sebagainya. Ha, itu soalan saya lah. Dan yang kedua saya ingin bertanya sejauh mana penglibatan dan kesediaan kerajaan negeri dalam pelan tindakan untuk mengubah komposisi dan juga penempatan luar bandar. Sekian terima kasih. Yang berhormat Senator. Sebab itu kita di bawah Kementerian Pengenalan Luar Bandar. Kita telah melaksanakan beberapa tanggungjawab termasuklah kita juga mengatur langkah bagi membantu Kementerian Pertanian juga. kalau dahulu kita namakan NBOS dan hari ini kita meletakkan juga sasaran-sasaran tertentu yang masih dalam proses kita bersama dengan menteri melancarkan beberapa program untuk luar bandar itu sini. Kita tahu sebenarnya kalau kita laksanakan tidak laksanakan program-program luar bandar ini, migrasi ini akan lebih parah lagi sebenarnya kerana ruang-ruang dan peluang tidak ada di bandar. Ruang-ruang eh, tidak ada di luar bandar. Tetapi sekarang ini di bawah kementerian luar bandar, saya sendiri pun agak terkejut apabila saya pergi ke Kelantan baru-baru ini, saya pergi ke Sabah baru-baru ini, bahawa usaha-usaha yang kita lakukan ini telah menggambarkan kejayaan di KPLB sebenarnya. Kadang-kadang kita tak lihat. Sebab itu, saya bersama dengan Kementerian Bangunan Kementerian Pembangunan Bandar dan Kementerian Pertanian itu sendiri kita melatur langkah dengan bantuan-bantuan geran yang tidaklah besar tetapi boleh mewujudkan permulaan bagi anak-anak muda melaksanakan tugas dan tanggungjawab mereka yang tinggal di dalam di di luar bandar seperti projek-projek fertigasi -projek, kalau anak-anak muda dan juga berbagai-bagai projek untuk uh, kepimpinan wanita umpamanya saya sebenarnya memang terkejut. Saya apabila saya melawat bahawa wanita ni memang hebat dan uh, telah pelibatan mereka ini telah mencecah sehingga 48% yang hampir mencecah mengalahkan orang, orang lelaki tak lama lagi. Jadi berhati-hati yang berhormat senator kita, kita kena tengok melihat perkara ini sebenarnya. Jadi